Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya akan menceritakan tentang latar belakang Yusuf Aslam. Muhammad Yusuf bin Aslam atau lebih dikenali sebagai Dato' Yusuf Aslam merupakan seorang pelakon, penulis skrip, pengarah dan juga penerbit film yang terkenal di Malaysia. Beliau lahir pada 24 April 1954 dan berasal dari Jalan Pahang, Kuala Lumpur. Beliau merupakan anak keempat daripada 7 adik-beradik dan mendapatkan pendidikan terakhirnya di Sekolah Kebangsaan Polis Depot dan Sekolah Menengah Aminuddin Baki, Kuala Lumpur. Beliau mula berkecimpung dalam bidang perfilman sejak tahun 1972 semasa beliau masih berusia 17 tahun dan memulakan penglibatan dalam kerjaya lakonan dalam filem Laksamana Doremi arahan Allahyarham Tan Sri P. Ramli. Beliau mula menjadi pengarah pada tahun 1991 yang telah menghasilkan 20 buah filem hasil karya beliau sendiri. Filem pertama yang dihasilkan ialah Bayangan Maut. Dato' Yusuf Aslam telah dinobatkan sebagai pelakon pembantu lelaki terbaik pada FFM 1984. Sumbangan yang telah dilakukan oleh Dato' Yusuf dalam industri perfilman Malaysia turut diberikan anugerah dan penghargaan Pingat Ahli Mangku Negara pada 1993 dan Pahlima Jasa Negara pada 2001 yang telah membawa gelaran Dato'. Pada September 2017, beliau memperoleh anugerah karyawan sepanjang zaman di Festival Filem Malaysia ke-29 atas sumbangannya kepada tanah air. Filem-filem arahan Dato' Yusuf Aslam. Sepanjang kerennya sebagai penerbit filem, Dato' Yusuf Aslam telah menghasilkan banyak filem arahan sendiri. Dato' Yusuf Aslam telah mengarah 13 filem dan cereka filem pertama berjudul Bayangan Maut pada tahun 1991, Pemburu Bayang 1993, Sembilu 1994 dan Maria Mariana pada tahun 1996. Beberapa buah filem juga turut diterbitkan dan dimasukkan ke dalam siri TV. Pertama sekali bertajuk Remang-Remang Kota Raya, Roda-Roda Kuala Lumpur dan Gerak Khas. Malahan beliau juga turut memegang jawatan sebagai pengarah urusan syarikat penerbitan televisyen dan filem Etoscope Production. Seperti yang kita tahu, Dato' Yusuf Aslam ni dia banyak menghasilkan filem yang bertemakan percintaan. Hal ini dapat dibuktikan dalam filem Sembilu, Janji Diana, Maria Mariana dan Pasrah. Kebanyakannya filem beliau banyak dibintangi oleh Era Fazira. Hal ini kerana Era Fazira merupakan ratu cantik. Dengan itu, beliau boleh menarik audiens untuk melihat filem yang dihasilkan oleh beliau. Satu filem yang popular yang bertemakan percintaan ialah filem Sembilu. Filem tersebut mengisahkan tentang Awi dan Wati. Percintaan di antara mereka dihalang oleh abang si Wati tersebut. Filem Dato' Yusuf Aslam telah menekankan isu sosial dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Filem Gerak Khas The Movie telah menunjukkan isu sosial yang boleh menghasilkan jenayah seperti jenayah menjual DVD cerita rompak, menjual DVD lucah dan menjual pil ekstasi secara haram di Metropolitan Kuala Lumpur. Filem ini telah memberi pengajaran kepada audiens terutamanya remaja dan belia kerana jenayah-jenayah tersebut boleh memudaratkan diri sendiri dan boleh membahayakan keluarga. Di sini, Yusuf Aslam juga memberi teladan kepada audiens bahawa kita sebagai masyarakat Malaysia kena peka dan prihatin dengan keadaan sekeliling. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.